ya suruh lah, suruh. Suruh lah. Aile hami sailung ma yu khelni kram ma chhau hami lagbhag 800 meter utai ma chhau. Sathi haru yahi kheli rahnu bhayo cha. Ramailo rahnu bhayo cha ma chhau. Tasmar aku pasti tanya apa biar ni sama mana sih kalau tidak tahu kom toh. Esta sida. Lah sida polder aja aliuta orang polder aja lah. Lah. Mati orang. Estetia sebarai poli yang cute, buat aku cek. Kira-kira ini suingnya udah. Ekdam.
सरन्ना एकदम गुड गुड सेल्फी आनौँ कि भनेको एकदम एकछिन है ल आराम भाइ एकदम हामी सेल्फी खेच्ने क्रममा थाउँ यहाँ भन के भन ओइ ओइ ल एकदम रमाइलो भइरहेछ यहाँ त ल ल ल चल चल La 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 la. La la la. Woi! Aliya tawara tawara. La. Sidi ale. La. Kan sa dia mer puri ki teura. Hai. Le dan. Kide kan sa. ल ल ल ल ये तो भिडियो भइराछ ओहो